Siapa namanya? Okey, saya Safia. Safia daripada mana? Daripada KL. Perlukah sekolah Cina ni diteruskan? Saya rasa lah kan. Okey, sekolah Cina ni perlu diteruskan sebab banyak sangat benefit yang kita dapat bila kita bersekolah Cina. Lagi-lagi bila kita dah bersekolah, kita masih ingat bahasa ni. Oh, iya ke? Sekarang ni kan masih orang kata bertutur lagi tak dalam bahasa Cina? Masih lah. Boleh lagi. Fasih lah? Boleh tak lah. So, Safia ni sekolah Cina daripada umur berapa sehingga berapa? Daripada umur 6 tahun sampai umur 12 tahun. Sekolah menengah? Sekolah menengah, tukar sekolah bahasa Arab pula, sekolah agama. Dan ada tak rasa perbezaan antara sekolah Cina dengan sekolah agama? Perbezaan dia banyak juga sebab bila kita belajar sekolah Cina, bahasa matematik dan sains tu dalam bahasa Cina dan bahasa Inggeris. Tapi bila di sekolah Melayu, dia jadi bertukar kepada bahasa Melayu tu agak awkward lah bila belajar. Tapi masih faham. Tapi benefit dia bila sekolah Cina, matematik lagi pandai lah daripada bahasa Melayu. Oh, kenapa cakap macam tu eh? Sebab, adakah Safia rasa sebab orang kata perubahan keadaan sekeliling mempengaruhi Safia ataupun disebabkan bahasa tu sendiri? Tak ada sebab bahasa tu sendiri. Macam bahasa Cina dalam nombor sendiri pun dia senang sangat nak sebut. Jadi bila sekolah Cina ni, matematik dia senang faham disebabkan tutur bahasa dia dan cara dia mudah. Tapi Safia rasa tak kalau wujudnya sekolah Cina ataupun sekolah vernacular ni dia akan menyebabkan wujudnya perpecahan antara kaum? Oh tak. Dia lagi mengeratkan sebenarnya. Pun juga macam mana bila let's say Chinese or Indian yang tahu bahasa Melayu, sama juga perasaan bila kita tahu bahasa mereka. Dan bila kita belajar dekat sekolah Melayu ni, adakah rasa macam Melayu ni rasis ataupun ada isu perkauman? Sebab kita sekolah Melayu, kita akan rasa macam hidup Melayu je lah. Ha, ada tak rasa macam tu? Oh tak. Cuma kita dapat tahulah perbezaan di mana kita bercampur dengan Melayu saja. Ada perbezaan tu tapi tak mengatakan bahawa kita tu depends on diri sendiri. Nak rasa kita ni seorang yang rasis atau tidak tu depends on diri sendiri. Macam mana pula dengan adakah bahasa Melayu ni milik orang Melayu ataupun milik sesiapa yang pandai bertutur dalam bahasa Melayu? Bila kita di Malaysia dikatakan warga negara Malaysia, bahasa Melayu tu milik semua. Tapi kan, akan ada satu isu yang mana orang Cina dia akan bergaul dengan orang Cina je tau. So macam awak, masa awak first-first masuk sekolah Cina tu, adakah awak rasa macam akan ada satu jurang antara Melayu dan juga Cina? Dia macam bila kita tahu bahasa Cina, contoh let's say kita masih belajar, okay, dia akan ada jurang tu. Tapi bila kita dah fasih, kita dah tahu, dia akan rasa macam kita ni sama. Macam saya bila ada dulu lepas SPM bekerja di satu syarikat, dia syarikat yang mostly Chinese. Jadi bila saya bertutur bahasa Cina, mereka rasa macam kita satu family.